Mesin rumput Ogawa BG430TK, Carburetor original Japan. Assalamualaikum. Korang nak mencari mesin rumput yang heavy duty, tahan lasak. Okey, yang ni mesin rumput Ogawa BG430TK. Okey, yang ni dia punya carburetor menggunakan carburetor TK original Japan. Apa kelebihan carburetor dia ni? Ini sangat jimat minyak. Okey, lagi satu ni tahan lasak. Kalau korang berminat dengan mesin rumput ni, korang boleh terus walk in dekat HQ One S Machinery Seri Petaling. Nak tanya apa? Korang komen kat bawah. Assalamualaikum.